Okey, kita akan start kita punya 300 kilo. Imran tengah buat recovery ride sekarang. Jalan makin sempit. Berkabus pagi ni. So kita expect tengah hari akan panas kau-kau ni. Ada Imran kat depan, Skandar, myself and Pian belakang tengah menikmati pemandangan. Segmen pendakian akan bermula sebentar lagi. Mengerikan. Senyum dulu. Kita senyum dulu sekejap. Kami di Sungkai. On the way ke Slim River. Kilometer berapa ni? 138. Okay. Consider kami tengah riki jalan ni. Baru 163 kilo. Kami lalu kawasan detour untuk tambahkan mileage. Daripada Slim River masuk ke mana entah ni. Tadi berhenti lama dekat Petronas Slim River. Solat. Refill. Sekarang menghala masuk ke dalam detour masuk kiri. Jalan cantik. Dan dah mula hujan. Okey, dah 240 kilo. Lagi 65 kilo. Kami on the way ke Sungai Besar. Macam biasa, Imran tukang tarik. Kuat dia sekarang. Okey, the last 50 kilo. Dari Sungai Besar ke Teluk Intan. Kami cuba untuk lari daripada hujan. Mendung. Alhamdulillah, kami sampai pukul apa ni? Kau boleh? Ke 8? 8.20. So, summary. Average ke 8. Tak sampai 1000 meter pun climb. Memang je. Memang tu.